Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sejahtera. Apa kabar semua? Diharap semuanya sehat, diberi kesehatan yang baik, diberikan rezeki yang berlimpah. Oke, hari ini kita akan membincangkan ataupun review tentang tayar, yaitu tayar yang bersaiz 16.8 darab 8 16 darab 8 poin 8007. Okey, ini ya dia punya tayar. Okey, kalau anda boleh nampak, ini ada tertulis. Okey, jadi ini tayar ini digunakan selalu untuk penggunaan ATV ya. Okey, jadi kita ukur dulu dia punya ukuran. Okey. Okey, ini dia punya ukuran tayar. Okey. Jadi 16 itu merujuk kepada tinggi. Okey, tinggi itu tayar. Okey, iaitu 16 inci poin 8. Okey, 16 inci. Lepas itu kelebaran pula. Okey, dia punya rem pula, saiz rem yang kita gunakan iaitu 8 inci. Okey, 8 inci. Okey, saiz rem 8 inci. Okey, 8 inci. 8 inci ya. Okey, saiz rem. Dan tayar ini menggunakan 3 lubang. Okey, 3 lubang. 1 2 3 lubang dan menggunakan tubeless. Okey, tubeless maknanya tayar tanpa tiub. Okey, selalunya ATV memang begitulah. Okey, tanpa tiub. Okey, dan untuk tayar ini dia ada 4 lapisan. Okey, dia ada 4 lapisan, tayar 4 ply, full ply. Dan maksimum load adalah sebanyak 100 kg bersamaan 220 lbs. Okey, dan untuk dia punya tekanan angin ialah 10 psi. Dan untuk tekanan psi yang paling maksimum, okey, tidak boleh melebihi 32 psi. Okey, jadi macam mana caranya dipasang kepada axle? Okey, begini caranya. Okey, senang saja, simple saja. Okey, hari itu kita ada review tentang axle. Okey, axle unboxing hari itu. Okey, jadi ini dia punya bahagian yang akan disambung dengan axle. Okey, caranya, okey, pusing tayar. Okey, lepas tu ambil skru. Okey, ambil skru. Okey, ini skrunya. Okey, lepas tu pasang. Okey, pasang saja begini. Okey, pasang skru. Okey, pasang lagi. Dia ada 3 lubang Okey, untuk mengetahui anda semua, tayar ATV selalunya dia ada 2 pilihan, sama ada 3 lubang ataupun 4 lubang. Okey. Jadi untuk tayar ini ialah 4 lubang dan jarak dia di antara setiap lubang itu ialah 78 mm. Jadi jarak ialah 78 mm. Okey. Okey. Seterusnya sudah pasang ni, dia begini di belakang begini. Okey, jadi XL itu kita ambil XL TV. Ini XL TV sebelum ini Ini kita sudah ada review. Okey, XL TV dia punya saiz batang dia. Okey, kita lihat dulu, ukur dulu saiz batang dia. Okey, saiz XL dia. Okey, saiz XL lebih kurang 25.8 Okey, 25.8. Okey, mungkin dah tengok terbalik Sorry. 25.8. Okey, 25.8 anggaplah. Okey. Jadi dia punya saiz XL ya 25.8. Okey. Jadi di ujung XL tu ada nut. Okey, caranya begini. Kita buka nut. Okey, di ujung nut tu pula ada lubang. Okey, ada lubang. Okey, ini lubang ni fungsinya nanti apabila dipasang skru nanti di sini semasa roda ini bergerak. Okey, untuk mengelakkan nut ini terbuka, jadi dimasukkan besi di sini. Okey, dimasukkan besi ke dalam lubang ini. Okey. Okey, jadi kita lanjut saja. Terus saja pasang
Excel itu. Oke, ini tadi ya. Ini dimasukkan kepada Excel itu. Oke, jadi caranya senang saja, masukkan saja terus Excel. Oke, masuk sudah. Lepas itu di sini pasanglah dia punya skru. Oke, lepas itu cucuk besi. Oke, selesai. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa subscribe. Terima kasih karena menonton.